Okay, guys, kita proses potong itu musang ya. Sekarang jam 1 pagi. Tan dia ni. Dia tiup pun ya. Tenang tak tau. Jangan kau berenang. Masak kalau dia kan. Mana ni? Tega tu kan? Kau mana? Kau ni kan nyepit ni. Ini udah teman-teman. เดี๋ยวเอ็นดีใจแกเต้นท้อจงลาบังนะมาเดินไปเดินเตะสมาร์ทโฟนป้าเดียวมาเดินไปเดินเตะกันมาเนี่ยกันนะมาเนี่ยเราคนเดินไปโชว์แล้วเดินมาเนี่ยเซ็นเดินมันจะโชว์กับประตู makan besar nolak air cum makan besar le telur je kong telur bawah bulu ลองไปดูมันจะเล็บปนนั่นลูกนะจะไปอยู่อะไรแล้วก็หนูมันจะรอดนะนี่มันจะรอดยังไงก็ไอ้จงนะกำบารมากี้ไอ้จงเลยเดี๋ยวลังประตานี้สไลลังนี่เหรอสไลลังนี่เหรอเราจะได้ยังไงอ๋อไม่มองกันเลยมา
sampai tekong sekarang, dah. Nono. Belaga. Efek ini. Jangan biar orang lain yang dulu lagi. Tanggalnya. Iya, pak. Kata mana? Telung sampai di kan, macam lalu. Oh, terawang lah. Luar. Mekat. Mekat ngap. Mekat ngap. Kalau kita, mekat ngap. Teguk kan? Teguk. Iya, macam lalu. Lebih. Lihat alat cam. Lihat alat cam. Kok mekat dia luar, orang mana kan? Oh? Kedudukan kan? Kedudukan lek, bayar lek. Lihat tertukar kan? Jauh itu ni kedudukan. Kedudukan lek, kedudukan lagi dia aja. Kedudukan lek, lek. Oh lek. Oh lek. Oh man berapa kali? Berapa? Berapa? Dia teman kau lagi kan? Ayah. Nah dia dong. Dia lah dah. Mantap teman-teman.
Belum masak betul-betul lagi guys.